Okay, uh, what is the political backdrop to all of this, Syaril? Mungkin Syaril boleh explain. Pendengar dan penonton kita ramai yang bukan insider UMNO. So cuba ceritakan sikit tentang, sebab Syaril ketua penerangan. Syaril ni pada masa tu dia uh, reptilia, Tok Sri. Dia dua alam. Sebab dia ada jawatan di Pejabat Perdana Menteri. The, I I want to surprise you. Don't be surprised. I waited. I waited. I pun ada surprise juga. Syaril ni dia reptilia pada waktu itu sebab dia di darat maksudnya di pejabat perdana menteri sebagai pengarah ekonomi di laut pun ada. dia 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 dia, <laughs> dia ada di dasar laut sebagai apa sebagai ketua perangan ha, jadi maybe Syaril boleh explain kepada pendengar dan penonton <laughs> dinamika reptilia pada waktu itu <laughs> mm, okey <laughs> satu cara lain untuk ceritakan dia bukan reptilia tetapi dia bukti bahawa ada kelompok yang nak menidakkan wujudnya dua kluster. Ha, jadi kita nak jadi jambatan. Tapi jambatan itu runtuh. dah runtuh dan dia sebagainya. Lah. Tak ada dah jambatan tu lah. Eh. Dia tapi, jambatan tu, <laughs> dia terbuai-buai. Um, tapi mungkin ini peluang untuk menceritakan sedikit banyak um, kepada penonton dan pendengar. So macam kita dah bagi sedikit latar belakang tadi. Bermula daripada zaman Tantri Muhyiddin pun dan apatah lagi setelah Datuk Seri Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri. Ketegangan antara kepimpinan utama uh, UMNO uh, dan juga uh, seluruh yang lain yang mungkin berjawatan dalam Putrajaya sudah menjadi-jadi menjadi, menjadi -jadi. dan dia bukan hanya wujud di media sosial, dia wujud dalam grup-grup Whatsapp nah, Satu benda untuk makluman penonton mendengar KS ni grup Whatsapp ni menjadi sebenarnya tempat naratif untuk dalaman UMNO ni dibuat grup WhatsApp, grup Telegram dan sebagainya di mana naratif-naratif ni -naratif dihantar. Dan di situ perpecahan dan juga ketegangan menjadi lebih teruk. Membawa kita kepada tetamu kita pada hari ini Datuk Mai Sabri sebagai seorang Perdana Menteri yang kita dah cakap tadi mencapaian dan sebagainya. Dan saya bagi preview dua segmen lepas. Pencapaian-pencapaian itu tidak sangat diangkat, tidak sangat disambut, tidak diceritakan. Apabila diceritakan oleh seseorang dalam parti akan terus mendapat ya, sindiran ataupun dipandang serong lah. Sebab itu dilihat oh bersama, kamu bersama dengan kluster ataupun kelompok yang bukan kelompok parti. Itu ha. pengalaman secara di diplomasi. Macam ada sindiran. Ada sindiran. Ada sindiran. Dan dari situ pun hubungan kita dah tak berapa cantik lah kan. Uh, so itu itu saya rasa ramai yang mengalami bukan hanya saya saya rasa waktu tutup dad sebagai seorang uh, apa ni seorang dalam dia, vp dan seorang anak presiden tapi juga dia pun jumpa amphibian jugalah so there were a few <laughs> there were a few any ada seorang yang paling hebat sekali lah uh, siapa dia menteri sekarang dia juga pengarah ataupun penasihat undang-undang <laughs> dalam putrajaya tu paling amphibian yeah. lah oh itu paling power uh, saya rasa silap definisi kerja itu label tu ada di tempat lain okay. uh, dan dan cuma bezanya individu tu dia cepat-cepat nampak dia nampak oh ni gelombang dah mula berat pada satu side ni uh, so I better um, kalau kena buat apa-apa nak tikam I tikam sekarang lah uh, so ada satu insiden kan yang mungkin kita boleh bincang selepas ini satu insiden ataupun satu event di mana ada mula peralihan uh, menjauhi daripada Datuk Mail sendiri dan kalau kita menjauhi daripada Dato' Mail tu, dilihat lebih setia kepada parti. Tak, bagi bagi saya, hmm. that was the open assault on Dato' Ismail. Yeah, yeah. lah. We'll get that. We'll yeah. get that. Jadi, dia, dia membawa kepada semua itu, Dato' Mail, uh, Dato' Sri, uh, di mana, yelah, kalau bersama dengan Dato' Sri Ismail Sabri, bersama dengan keluarga Malaysia, pakai baju keluarga Malaysia pun orang pandang. Ni orang UMNO sendiri akan pandang semacam. Sekarang ni UMNO Madani. ni yeah. So, Ibu tak pernah pun keluarga Malaysia. Betul. So dia semakin lama semakin tegang dan sebab itu saya rasa nak tanyalah Atuk Sri sendiri. Bagaimana perasaan sepanjang jadi PM ni semakin lama semakin seolah-olah dijauhi daripada parti dan siapa yang bersama you tu dilihat pengkhianat pada parti dan naratif tu sampai hari ni terpakai. Apa respon? Of, of course saya kecewa. Sepatutnya, seperti saya kata tadi, parti lain support saya. Yang tak support, parti saya sendiri. Of course saya kecewa. Kalau boleh saya nak parti saya support saya. Sebab saya support parti. Waktu saya jadi PM, I mean, cara detail saya tak nak support lah. Tapi, kita support parti. Bukan sekat daripada mainstreamnya parti, tapi ke pemuda, wanita, putri semua saya support. Uh, tahu tahulah KJ pun tahu Bagaimana saya support dia Dan setiap keputusan parti Saya ikut Saya fly flew back daripada Washington. Kerana ada pau luar biasa. Saya balik sampai pagi, pau tu tengah hari, petang. Jet lag lagi waktu tu. Tapi kerana parti nak buat uh, mesyuarat agung luar biasa untuk uh, tidak untuk bertanding untuk selepas pilihan raya. Tangguhkan, Tangguhkan, dia, tangguhkan pemilihan. Hmm. Pemilihan selepas pilihan raya. Saya balik. And then setiap kali apa yang parti nak, saya buat. Tapi tak pernah dapat pengiktirafan apa-apalah daripada parti. Yang pasal saya kata tadi, pelan cepat. Dia nak cepat lepas Johor. Waktu di Johor tu, grup-grup yang buba-buba tu dah start waktu tu. Ya. Yeah. Dah start. Ya. Yeah. Dan saya boleh skat dah saya untuk ROS ni di bawah bawah KDN. Tapi saya boleh panggil je kalau nak suruh Tolak je lah usul daripada UMNO ni. Boleh. Ramai orang expect saya buat macam tu. Tapi bagi saya, keputusan tu dah, di, keputusan untuk PAU tu, dibuat dalam MT. Kita setuju supaya ditangguhkan selepas pelan raya. Dalam PAU tu, semua buat keputusan, tangguh. Dan saya tak nak langgar parti. Kalau ah. tidak, saya jangan layan. Tapi saya tak, kerana saya ikut parti. Jadi, of course, saya kata saya agak kecewa lah. Dengan parti kerana kerana tidak mereka tak menyokong saya. Saya nak cakap sebab saya dah tak ada kepentingan dalam parti. So saya tak kisahlah saya jadi bad boy ke apa benda ke sebab jawapan Datuk Seri ni terlalu diplomasi. Sebelum keputusan dibuat untuk uh, tangguhkan pemilihan parti. Memang ada perbincangan secara. Saya tak tahu secara grup uh, dalam grup itu ke tidak ataupun pernah hadir dalam perbincangan. Memang ada usaha daripada beberapa ahli parlimen. Saya tak nak sebut siapa lah. Tuan Sipo ingat. Supaya kita tolak usul. KDN lah, ROS. Uh, macam ROS buat keputusan bangunan kan? So nak kata ROS ni uh, tak boleh dipengaruhi pun not entirely accurate lah. Boleh je. Hmm. Boleh je. Uh, untuk tolak permintaan daripada UMNO untuk tangguh pemilihan ada usaha daripada beberapa ahli parlimen dan benda ni jadi hot topic kita jumpa banyak kali. Hmm. Uh, ada ada masa ni kita jumpa Dato' Sri sebagai interested party. Ada yang kata kita jangan uh, kita jangan benarkan penangguhan pemilihan parti. Kita paksa UMNO adakan pemilihan parti dan kita sokong Dato' Sri Ismail Sabri sebagai presiden. Sebab kita nak satukan jawatan Perdana Menteri dengan presiden dan kita hmm. kata lebih baik kita jadikan Datuk Mais sebagai presiden sebelum uh, pilihan raya. Yeah. So clear tak ada apa tak ada uh, uncertainty dari segi sama ada Datuk Zahid nak terus jadi presiden waktu kita nak masuk pilihan raya ke tidak dan memang ada push daripada beberapa ahli parlimen yang lantang old timers ni yang nak supaya dapat komitmen daripada Datuk Seri sebab he as prime minister kalau dia buat keputusan dia nak buat saya rasa uh, keputusan penangguhan tu boleh ditolak dan i think ada peluang besar untuk menang, walaupun ada ketengangan, walaupun saya kata Presiden masih lagi kuat dan kita hormati Presiden all that, but it would have been a fight. Sebab incumbent Prime Minister lawan dengan Presiden hmm. parti boleh jadi Presiden parti. You know who said no and who put the brakes? Hmm. Datuk Maya. Dia kata no. Kita ikut keputusan parti. Ikut keputusan parti secara rasmi macam itulah hmm. tapi dia tak nak pecahkan parti. Hmm. Yeah. So boleh di disimpulkan dalam bahasa mudah <coughs> the the dagger was already in the hand boleh je boleh boleh je tikam tapi dia disimpan balik hmm. kita tak pernah keluar pun Ha? Tak pernah keluar pun tak dari Tak, ada ahli-ahli parlimen otak itu yang dah keluar kan. Dah hunuskan ha, ya, kira ya, kira ya, ya, ada. Tapi you yang simpan balik. Saya kata simpan. You mm. yang simpan balik. Dan alang-alang kerja dalam sharing mood, saya rasa tak salah kita katakan mungkin kelompok-kelompok ahli parlimen terbekas ahli parlimen itu sampai hari ini marah dengan Tok Sri disebabkan keputusan-keputusan itu. ha, mungkin. Dia Sebab pada mereka. Yang, you didn't go for the kill. Yang kena cepat, yang kena pecat, yang kena gantung. Ha. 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 Semua kata kalau kita buat keputusan dulu, Ya, untuk okay. untuk batal untuk apa nama tidak Lawan, terus. uh, ROS tak setuju dan buka untuk pertandingan kita mungkin tak jadi macam ni. Hmm. Ya, saya tahu. Ramai kawan-kawan cakap macam tu. Cuma saya kata saya nom tiga dalam parti. MT dah buat keputusan. I part of MT. And then Pau pun sebulat suara, sebulat suara. Jadi kalau saya tak ikut parti, jadi ini memberikan satu presiden yang tak baik lah. Akan datang pun tak ada siapa peduli kepada parti lagi lah. Sampai buat EGM pun kita masih lagi tak setuju. Hmm. Jadi sebab itu saya akhirnya saya kata kita serah kepada ROS lah buat You know, Gajah saya rasa kenapa episod ni penting. Macam Gajah kata set the record straight. Sebab semua boleh ada pandangan tentang prestasi Datuk Mahir Sabri ni. Bagus ke sebagai naik presiden, tak bagus ke sebagai Perdana Menteri, whatever lah orang boleh ada pandangan. Tapi yang yang terkilannya adalah apabila dia masih lagi di label sebagai pengkhianat, sebagai orang tak ikut parti. Sedangkan kita berdua nak nampak sendiri. Yeah. Walaupun ada ketegangan, Datuk Seri pun tahu memang ada ketegangan. Actually, ROS Tengah. boleh tolak. ROS ada alasan untuk tolak. Sebab kita dah tangguh. Ya. 18 bulan Keputusan Jadi dibuat selepas 18 bulan Kita tak boleh tangguh dua kali hmm. Sekali saja tangguh Mana kalau ROS pakai yang tu Memang ya. Yeah. Ada pembelian semula Tapi apa yang Datuk Seri buat Iaitu untuk mementingkan keharmonian dalam parti tu hmm. ya. Yeah. Kalau tidak disebut ni dia tak akan diingati ke sampai bila-bila orang yeah. akan ingat bahawa ya. Yeah. Datuk Mail dengan geng Putrajaya KJ dan sebagainya dia jahat. lah. pengkhianat jahat ya yeah, betul. Tapi Datuk saya saya masih lagi kena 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 mainkan peranan devil's advocate ni. Dengan apa yang Datuk Sri tahu hari ni berlaku. Dengan kita daripada 8 uh, daripada kita 80 lebih kursi, uh, tinggal berapa 26 sekarang ni. I'm no 20. 26. 26 sekarang ni. Dengan uh, sebahagian uh, uh, ramai kawan-kawan yang telah pun sama ada dipecat ataupun di, digantung. Gantung. Syaril, Hisham, saya dipecat. Uh, Datuk Sri di cold storage. Dan kita dalam keadaan hari ini. Datuk Sri tak menyesal. You, you don't regret untuk tidak go for the kill. Hmm. Pernah terfikir tapi tak regret tu tidak kerana saya bagi saya saya menjalankan tugas kepada parti dengan baik. Ya, itu saja. Dan orang beritahu saya you ni Patut masih Perdana Menteri Tapi you ni baik sangat Kenapa you tak tangkap je musuh-musuh you Macam <laughs> orang lain buat Saya kata macam ni Lebih baik orang ingat saya sebagai orang baik Daripada ingat saya sebagai orang jahat that's, that's the principle